Oh, fish on. Yang ni gasak, yang ni gasak. Yang ni gasak. Yang ni gasak guys. Hai guys, Assalamualaikum, Salam Sejahtera bersama aku ZJ dalam ZJ Vlogging Channel. Okay geng, hari ni kita turun dekat Prima. Okay, hari ni kita turun kat Prima, kita nak cari saiz besar sikit lah, 40cm, 50cm. Semalam member tu White Walker, kalau hampa tak tahu, White Walker, Oscar, dia bawa net, wih besar bang, 60cm ada. Kat Prima ya, aku pun terkejut juga. So hari ni kita nak cari gedeng-gedeng sikit. So hari ni aku guna fly daripada Roy. Aku nak try fly daripada dia. Sekejap lagi aku letak description berkenaan dengan fly tu, macam mana aku nak order apa semua. Aku cerita sikit lah pasal fly tu. Lepas ni jom kita try mengai dulu. Okay guys, let's go. Okay guys, aku nak pergi kat first spot. So aku trolling. Kita trolling lah, tengok ada Toman ke, ada ikan berapa kan, bibi apa. So kita trolling kat tengah-tengah ni. Pagi ni best lah guys. Cuaca so far ada awan kot sikit. Hopefully tak hujan lah. Dia kekal mendung macam ni pun nice juga kan. Pagi-pagi hampa tengok, angin tak ada, ayak lenang lah. Lenang selenang-lenangnya. Memang best ni. Yang ni top water. Asal best ni top water. Tapi aku tak apa confident lah top water ni. Sebab aku tak bisa kena ikan dengan top water kan. Tak apa, kita try lah. So far aku nak trolling je dulu. Okay guys, first cast of the day. Aku gunakan setup ultralight. Ini aku dah bawa dua setup, satu light, satu ultralight. So kita try lah, yang mana dia nak. Okay. Hey guys, I dah launch. I see you on water and yang belum ambil nasi lemak punya, nanti come and see me, okay? Pass you the nasi lemak. Jom guys, kita try casting kat sini lah. Tengok ada yang mematuk lah. Aku tukar sinker pakai sinker nombor 3. Tak rasa sinker tu. Masa nak tukar balik 5. Sinker 5 baru perasa bawah dasar kan. Fish on. Fish on. Fish on. Kecil ni. Oh. Fish on guys. Fish on, alhamdulillah. Hari ni kita strike awal. Alhamdulillah. Abang tak kumpau. Walaupun kecil. Okay, first fish for today. Kecil je, tak besar mana kan. Aku guna bulu daripada Roy Fishing. Okay. Aku pakai bulu laju pula. Bila aku pakai SP slow sikit tau. Bulu ni entah. Alhamdulillah, abang tak kumpau. Jom kita release dia balik. Thanks fish, thank you for the fight. Okay, ready to go. Aku sah kecil-kecil ni. Okay guys, jom kita cari lagi. Pagi-pagi ni mengai seronok lah, tak ada angin kan. Dia tak drifting lah. Drifting tak teruk, kita boleh duduk lah, tak ada anchor apa semua. Tak lagi dia main tengah hari mesti angin lah. So kat Prima ni kami kebiasaannya turun petang lah. Pagi je, half day lah. Kalau petang turun half day ke lah. Okay baik, okay guys, kebiasaannya aku lah kalau mengai kan, kadang-kadang dulu lah aku tengok rebah-rebah aku tu, aku takut nak baling. Kita tahu ada ikan, tapi kita takut nak baling. Sebab apa? Kita takut nak hilang kita punya lure kalau dia sangkut. Tapi yang kena ingat, kalau sangkut ada ikan. Okay, sangkut ada barang lah. Fish on. Fish on guys. Fish on. Oh. Fish on guys. Gasak ni, gasak. Ni size. Dia ambil tepi kayak oh.
Yang ni saiz, yang ni saiz. Tekan. Okay. Relax. Come on. 30 cm. Oh, lengan tangan. Sampai 40 kan. 30 dah. Kita tunggu dia naik balik. Alhamdulillah. Lucut guys. Lucut masa nak naik. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Oh, ekor dia cebeh. Gaduh ni. Ekor dia cedera. Gaduh ni. Oh, ekor dia cedera. Rasa dia gaduh ni. So, yang ni kita nak try ekor yang ni 32 cm. Okay, 32 cm fish. 32 cm. Thank you fish, thank you for the fight. Dia ekor pun sakit. Okay, thanks fish. Apa tak kumpau. Kita cari lagi. Okay guys, aku tunjuk hampa aku guna bulu daripada Roy. Kala putih hari ni aku guna 32 cm. Okay, so next fish kita nak try break more than 32 cm. Okay guys, stay tune. Tengok macam mana aku boleh break ke tak 32 cm tu hari ni kan. Aku nak cari atas pada 30 cm tak. Okay guys, try off camera. Size tak besar lah. Size tak besar. Aksi akrobatik banyak sangat ah. Jom. Come here. Okay. Okay guys, third fish for today. Okay, third fish for today. Tak usah mana, masih menggunakan bulu daripada Roy. Third fish of the day. Let's go. Okay guys, ikan dah dapat dah. Kita makan dulu lah, breakfast dulu. Dapat lah. Jemput makan guys. Nasi lemak. Okay, jom jemput makan. Okay guys, pesanan khidmat masyarakat. Dah habis makan, atas bot, atas kayak. Sampah, simpan. Bawa balik, buang. Jangan buang dalam tasik, kat laut. Okay, jagalah ekosistem kita guys. Jom, sambung mancing. Okay guys, aku nak sambung trolling. Aku nak tukar spot pergi belah sana. Rasa macam nak main area tambak. Sebab dulu kalau aku boating, aku kerap main area tambak. So hari ni aku nak try area tambak. Okay, jadi kita tarik. So aku nak pergi area sana. Aku nak trolling. Okay, kita trolling tepi-tepi ni. Guna set Curado. Si mana Curado? Jom kita trolling. Trolling. Pasang tali. Let's go. Start trolling. Aku trolling tepi-tepi ni lah sampai kat spot. Jom. Sekejap aku update